Shalom dan selamat sejahtera. Selamat datang ke ibadah raya online Gereja Bahasa Malaysia DUMC. Saudara dan saudari, sebelum kita memulakan kebaktian kita pada pagi ini, mari saya ingin mengajak kita membaca di Filipi 4 ayat 6 hingga ke-7. Janganlah bimbang apapun, dalam segala hal dengan berdoa dan memohon, dengan mengucapkan kesyukuran, beritahulah hasratmu kepada Allah. Dan sejahtera Allah yang melebihi pengertian manusia akan memelihara hati dan fikiranmu dalam Kristus Yesus. Mari kita berdoa. Haleluya Bapa Syurgawi ya Tuhan, kami sangat bersyukur sekali lagi kami dapat berkumpul ibadah online pada hari ini ya Tuhan. Tuhan Yesus, kami mohon ya Tuhan, apapun yang akan disampaikan oleh hamba-Mu Christina Ang, Tuhan kami berdoa Tuhan, kiranya Roh Kudus Engkau Tuhan akan berbicara kepada setiap pribadi ya Tuhan. Walaupun kami di rumah masing-masing ya Bapa, kiranya lawatan Roh-Mu Tuhan akan berserta dengan kami ya Tuhan. Karena Engkau berkata, di mana 2-3 orang berkumpul Tuhan, Engkau ada. Tuhan, kami banyak berkumpul pada hari ini ya Tuhan. Kami mohon Tuhan, kiranya lawatan-Mu Tuhan akan berserta dengan kami pada hari ini ya Bapa. Tuhan Yesus, kami mohon Tuhan untuk setiap persiapan yang telah disediakannya Tuhan, untuk team worship ya Tuhan. Kiranya saat mereka mengangkat pujian penyembahan Tuhan, kiranya Roh Kudus-Mu juga Tuhan akan bekerja ya Tuhan, melawati setiap anak-anak-Mu yang ada di rumah ya Bapa. Tuhan, untuk kebaktian kami hari ini ya Bapa, kiranya Tuhan Engkau akan mengajar kami sesuatu yang baru. Kiranya Tuhan yang sakit akan disembuhkannya Tuhan, yang memerlukan Engkau Tuhan, Engkau akan datang Tuhan memenuhi keinginan mereka, kehendak mereka ya Bapa. Dan Tuhan kami mohon Tuhan, berbicaralah kepada anak-anak-Mu pada hari ini ya Bapa. Kami ingin serahkan semua dalam tangan Engkau Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa, amin. Selamat pagi semua hadirin. Mari kita mempersiapkan hati kita untuk memuji Tuhan pada pagi ini. Firman Tuhan di dalam Mazmur 150 ayat yang ke-6 berbunyi, biarlah semua yang bernafas memuji Tuhan. Apapun keadaan engkau, apapun situasi yang kau pada saat ini, mari kita hadir, kita datang di hadapan Tuhan dengan penyembahan kita. Tuhan, aku rindu. Tuhan, aku siap. Penuhi aku dengan Roh-Mu. Ku rindu lawatan-Mu. Kau hadir di sini saat ini, Yesus. Ku rindukan Roh-Mu mengurapi saat ini, Tuhan. Tuhan, aku rindu. Tuhan, aku siap. Penuhi aku dengan Roh-Mu. Ku rindu lawatan-Mu. Sekali lagi katakan, Tuhan. Tuhan, aku rindu. Tuhan, aku siap. Tuhan, aku siap. Penuhi aku dengan Roh-Mu. Ku rindu lawatan
Tuhan dengan lebih sungguh-sungguh. Mari kita katakan, Tuhan, aku rindu. Katakan, Tuhan, ini aku siap, Tuhan. Tuhan, aku siap. Penuhi aku dengan Roh-Mu. Ku rindu lawanan-Mu. Sekali lagi, Tuhan, aku rindu. Tuhan, aku rindu. Tuhan, aku siap. Penuhi aku dengan Roh-Mu. Ku rindu lawatan-Mu. Ku rindukan Kau hadir di sini saat ini, Yesus. Ku rindukan Mari sekali lagi katakan dengan lebih sungguh-sungguh. Ku rindukan Kau hadir di sini saat ini, Yesus. Ku rindukan Roh-Mu mengurapi saat ini.
hadir di sini saat ini, Yesus. Ku rindukan Roh-Mu mengurapi saat ini, Tuhan. Saat ini, Tuhan. Saat ini, Tuhan. Ya Tuhan, ya doa kami Tuhan. Kami rindu ya Tuhan, untuk Kau hadir Tuhan di setiap kehidupan kami. Kami mau menyerahkan hati kami Tuhan, jiwa kami Tuhan, pada hari ini, pada pagi ini, hanya untuk Engkau. Hanya untuk Engkau Tuhan. Haleluya Tuhan. Haleluya. Dan mari kita semua yang percaya, mari sama-sama kita katakan amin. Berikan sorak-sorai bagi Tuhan. Oke, mari kita terus menyembah Tuhan pada pagi ini. Mari kita berikan roh kita, mari kita siapkan hati kita untuk memuji Tuhan dengan lebih lagi. Yang siap untuk menyembah Tuhan, mari sama-sama kita katakan, Woo! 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 Yesus rayakan, rayakan, Yesus rayakan, rayakan, Yesus rayakan, rayakan, Yesus rayakan. Dia bangkit, dia bangkit, dia bangkit. Yesus rayakan. Sekali lagi katakan rayakan. Rayakan. Yesus rayakan. Rayakan. Yesus rayakan. Dia bangkit. Dia bangkit. Dia bangkit. Dan hidup selamanya. Tuhan kita. Sekali lagi kita katakan
Dia bangkit, Dia bangkit dan hidup selamanya. Sekali lagi, Dia bangkit, Dia bangkit. Marilah rayakan, marilah rayakan, marilah rayakan, marilah rayakan, marilah rayakan. Sekali lagi, marilah rayakan kebangkitan Tuhan kita. Dia bangkit, Dia bangkit dan hidup. Mari katakan selamanya. Oh, Dia bangkit, Dia bangkit. Marilah rayakan, marilah rayakan, marilah rayakan, marilah rayakan. Sekali lagi, marilah rayakan kebangkitan Tuhan. Haleluya. Berikan sorak-sorai bagi Tuhan. Mari kita terus menyembah Tuhan. Mari kita terus menyembah Tuhan. Mari kita siapkan hati kita untuk menyembah Tuhan pada pagi ini dengan lebih lagi. Haleluya Tuhan. Haleluya Tuhan. Oh, Rabasyaka, Rabasyaka, Rabasyaka. Haleluya Tuhan. Engkaulah segalanya Tuhan bagi kami. Yesus, Kau segalanya bagiku. Tak ada yang dapat menggantikanmu. Yesus, Kau kekasih jiwaku. Tak ada yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, dari kasih-Mu. Kau segalanya bagiku. Kau segalanya di hidupku. Ku angkat tangan menyembah-Mu. Ku angkat suara memuji-Mu. Oh, oh, oh. Jesus, You are worthy, God. Oh, Yesus, Kau segalanya bagiku. Tak ada yang dapat menggantikanmu. Yesus, Kau sekasih jiwaku. Tak ada yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, dari kasih-Mu. Sekali lagi katakan, Yesus, Kau segalanya bagiku. Oh, Tak ada yang dapat memisahkanku. Yesus, Kau kekasih jiwaku. Tak ada yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu,
Kau segalanya bagiku, Kau segalanya di hidupku. Ku angkat tangan menyembahmu, ku angkat suara memujimu. Kau segalanya bagiku, Kau segalanya Tuhan. Kau segalanya di hidupku. Ku angkat tangan menyembahmu, ku angkat suara memujimu. Kau segalanya bagiku, Kau segalanya di hidupku. Ku angkat suara menyembahmu, ku angkat suara memujimu. Kau segalanya bagiku, Kau segalanya di hidupku. Ku angkat menyembahmu, ku angkat suara memujimu. Haleluya Tuhan, kami mau memuji, menyembahmu. Orang masyaka, orang masyaka Bapa sini. Memujimu Tuhan, segalanya bersamamu Para jemaat semua, mari kita berdoa untuk pelayanan Lighthouse Kapit. Kita akan berdoa khusus untuk hub misi, baru di Song, kelas musik sebagai misi, dan projek bacaan. Mari kita berdoa. Haleluya Bapa Surgawi ya Tuhan, kami ingin serahkan pelayanan Lighthouse Kapit Tuhan ke dalam tangan-Mu ya Bapa. Tuhan, kami berdoa Tuhan, di mana 20 buah sekolah di kawasan ini ya Tuhan, kami mohon Tuhan kiranya mereka mempunyai hubungan yang rapat dengan mereka Tuhan. Dan Tuhan, apapun yang mereka lakukan di sana ya Tuhan, kami mohon Tuhan kiranya Engkau ada di tengah-tengah mereka ya Bapa. Tuhan Yesus, kami mohon pakai guna especially Brother Walter dan family dia ya Tuhan, dimanapun mereka pergi ya Tuhan, kiranya Engkau akan mendahului mereka ya Bapa. Dan Tuhan Yesus, kami mohon Tuhan kiranya Engkau juga akan menghantar orang damai berserta dengan mereka Tuhan. Dan Tuhan kiranya sukacita-Mu Tuhan akan terus berserta dengan mereka Tuhan, dimanapun kaki mereka melangkah ya Bapa. Bapa Surgawi Tuhan, kami juga ingin berdoa khusus untuk kelas musik Tuhan, di mana Engkau Tuhan akan menghantar anak-anak-Mu yang ingin belajar khusus untuk ukulele ya Tuhan. Kami berdoa ya Bapa, dengan ada kelas-kelas seperti ini ya Tuhan, kami percaya Tuhan mereka juga akan selain mendapat kemahiran yang baru Tuhan, Engkau juga akan mengajar mereka untuk menghasilkan lagu-lagu buat kerajaan-Mu ya Tuhan, lagu-lagu untuk masyarakat ya Tuhan, lagu-lagu yang akan memberkati banyak orang ya Bapa. Dan Tuhan Yesus, kami mohon ya Tuhan, kiranya juga Tuhan untuk guru ya Tuhan, ada guru musik yang akan bersama dengan mereka Tuhan untuk mengajar untuk kelas ini ya Bapa. Dan Tuhan, kami mohon juga untuk perpustakaan mini yang akan mereka buka Tuhan di rumah panjang. Kami berdoa
kiranya akan ada orang menghantar buku-buku ya Tuhan, untuk diguna pakai untuk pustakaan mini ini ya Bapa. Buku-buku yang boleh membantu mereka baik dalam pelajaran, baik dalam segala sesuatu untuk mengisi hobi mereka ya Bapa. Tuhan Yesus, khusus untuk pelayanan Lighthouse Kapit ini ya Tuhan, Engkau tahu siapa bekerja di belakang tabir ya Tuhan. Kami mohon kiranya Engkau kuatkan mereka ya Tuhan, kiranya Engkau mempercukupkan segala keperluan yang mereka perlukan untuk pelayanan ini ya Bapa. Terima kasih Tuhan atas kesempatan telah Kau berikan kepada kami ya Tuhan, untuk membawa Lighthouse Kapit dalam doa ya Bapa. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin, amin, amin. Sekali lagi saya ingin mengucapkan selamat datang ke ibadah raya online Gereja Bahasa Malaysia DUMC. Bagi yang pertama kali menyertai ibadah raya kami, saya ingin anda meletakkan emoji thumbs up di ruangan komen dan mengisi borang yang admin kami akan letakkan sebentar nanti. Tiba masanya kita untuk memberi. Anda boleh mengikuti langkah yang tertera di skrin Anda. Sebelum itu, mari kita berdoa. Haleluya Bapa Syurgawi ya Tuhan, kami sangat bersyukur dengan berkat rezeki yang telah Kau berikan ya Bapa. Tuhan Yesus, dengan wang kami berikan sedikit untuk kerajaan-Mu ya Tuhan, kiranya ini dapat digunakan pakai untuk memberkati banyak jiwa-jiwa di luar sana ya Bapa. Dan Tuhan, kiranya Engkau akan terus mengajar kami untuk memberi bagi kerajaan-Mu ya Bapa. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Tuhan mengasihi orang memberi dengan sukacita. Selamat memberi. Di setiap musim hidupku tak pernah kau tinggalkan aku memujimu. Kami menyembahmu Tuhan, aku menyembahmu. Walau sering ku goyah Tuhan, walau sering kali ku goyah, tangan kasih-Mu mengangkatku, aku memuji.
dalam kelemahanku, kuasa-Mu jadi sempurna. Amin. Di dalam kesesakanku, Yesus Kau harapanku. Tiada yang lain, tiada yang lain seperti-Mu. Katakan di dalam lembah kekelaman, Yesus Kau bersertaku. Di dalam kekhawatiranku, Yesus Kau harapanku. Tiada yang lain, tiada yang lain seperti-Mu. Katakan apapun yang terjadi Tuhan, apapun yang terjadi, bahkan di dalam api, tetap memuji-Mu, yes, tetap menyembah-Mu. Apapun yang terjadi, bahkan di dalam api, tetap memuji-Mu, tetap menyembah-Mu, yes. Apapun yang terjadi, bahkan di dalam api, tetap memuji-Mu, tetap menyembah-Mu. Apapun yang terjadi, bahkan di dalam api, tetap memuji-Mu, tetap menyembah-Mu. Oh, Yesus, Yesus, oh, apapun terjadi, oh, Yesus, Yesus, oh, di dalam kelemahanku, kuasa-Mu jadi sempurna. Di dalam kesesakanku, Yesus Kau, Yesus Kau kekuatanku. Tiada yang lain, tiada yang lain, tiada yang lain seperti-Mu. Selamat Minggu, hari Minggu, saudara-saudari. Saya harap anda semua ada sehat dan Tuhan menyertai-mu dengan apa yang kamu buat. Ya, Tuhan kita Tuhan yang baik, Tuhan yang boleh membuat semua hal yang ajaib untuk kita. Amen. Sebelum kita berdoa, saya nyanyi satu lagu supaya hati kita seirama dengan hati Tuhan, ya. Title lagu ini ialah Seirama dengan Hati Tuhan, ya, Tuhan Yesus. Tuhan, ku berikan semuanya, tubuh, jiwa, rohku, relakan semuanya. Ku ingin menyenangkan-Mu selalu, kan selalu ku jawab panggilan-Mu. Ajari aku mengerti perasaanmu, mengerti detak jantungmu. Biarkan aku punya keintiman hanya denganmu, sampai kau dapati hatiku.
seirama dengan hatimu. Ajari aku mengerti perasaanmu, mengerti detak jantungmu. Biarkan aku punya keintiman hanya denganmu, sampai kau dapati hatiku seirama dengan hatimu, sampai kau dapati hatiku seirama dengan hatimu. Ya Aba Bapa, kami minta Engkau Tuhan touch our hearts, sentuh hati kami semua Tuhan, supaya hati kami boleh jadi seirama dengan hati-Mu. Hati kami boleh menjadi satu dengan hati-Mu Tuhan, supaya kita boleh mendengar dan menerima semua yang ditulis dalam firman. Sekarang Tuhan, bukan hanya saya yang bercakap, tapi Tuhan, kami minta Tuhan, Engkau bersuara melalui suara ini Tuhan. Engkau bercakap melalui suara ini Tuhan. Terima kasih, dalam nama Yesus kami berdoa, amen. Masa ini ialah masa untuk berperang. Kita tidak boleh lengah-lengah ya, tidak boleh don't do anything, biar saja. Kerana masa ini ialah masa yang sangat penting untuk kita dan juga keluarga kita dan juga gereja kita dan semua komuniti masyarakat kita dan negara kita. Inilah masa yang iblis, kuasa-kuasa jahat, the powers of darkness, kuasa-kuasa jahat, kuasa-kuasa gelap datang untuk menyerang manusia dengan cara yang tidak baik ya, dengan cara menggunakan virus ni. Virus ni tidak dicipta oleh Tuhan. Bukan Tuhan yang membuat virus dan hantar virus dan memusnahkan manusia. Bukan. Ini virus ini bukan daripada Tuhan. Ini virus dari kuasa-kuasa yang jahat yang cuba mengusahkan masyarakat, cuba menyusahkan ekonomi kita semua. So kita mesti membuat sesuatu untuk menyerang. Bagaimanakah kita boleh menyerang? Bagaimanakah kita boleh naik, bangkit dan menyerang? Kita boleh bangkit dengan menyerang semasa kita menyerang dari alam roh. Kita mesti tahu ya, apa yang terjadi sekarang bukan hanya negara kita, tapi negara-negara di seluruh dunia. Sesuatu yang tidak baik terjadi. Ekonomi negara-negara di seluruh dunia ini merosot. Bukan saja itu, masyarakat juga menjadi anti-social ya. Semua jauh satu sama lain. Itu kerana semua takut. Kita tidak mahu diserangi dengan penyakit. Tetapi kan bukan kuasa untuk mengatasi penyakit itu datang daripada Tuhan, betul? Tuhan mempunyai kuasa yang luar biasa. Yesus di kayu salib, mati di kayu salib untuk membebaskan kita supaya kita menerima kesembuhan, kita menerima salvation kita menerima kebaikan dalam kehidupan kita. Amen. Seluruh kehidupan, live in abundant life. Bukan Tuhan yang buat kejahatan kepada kita, tapi kuasa jahat yang buat begitu. Ya, so semua keluarga kita pun ada, ekonomi keluarga pun kesusahan, kewangan dalam keluarga pun ada dalam kesusahan. So kan Tuhan mau kita berbangkit. Tuhan mau kita menyertai dengan Roh Kudus dan berbangkit dalam masa ini. Bagaimanakah kita boleh berbangkit? Bagaimanakah kita naik, berbangkit dan menyerang? Alkitab mengatakan dalam Efesus 6:10 hingga 14 ya. Akhirnya hendaklah kamu kuat di dalam Tuhan. Masa ini Tuhan mau kita kuat dengan Dia, di dalam kekuatan kuasa Tuhan. Amen. Kenakan seluruh perlengkapan senjata Allah. We need all of these weapons. Kita memerlu seluruh senjata Tuhan
Bapa di syurga ini untuk melawan. Siapa kita melawan? Bukan manusia. Alkitab mengatakan ayat 12, kuasa perjuangan kita bukanlah melawan darah dan daging. Darah dan daging itu, flesh and blood itu manusia. Bukan manusia yang kita berlawan. Bukan berlawan dengan kerajaan, atau bukan berlawan dengan sesiapa orang di otoritasi atas kita. Bukan semua itu orang, ya. Siapa yang kita mesti berlawan? Alkitab mengatakan melawan pemerintah-pemerintah. Siapa pemerintah? Di alam roh, ya. Melawan penguasa-penguasa, melawan penghulu-penghulu dunia gelap ini. Bukan orang, ya. Itu kuasa jahat. Dalam bahasa Inggeris lebih tepat lagi. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Yang mengatakan kuasa-kuasa roh-roh yang jahat yang menguasai dunia ini. So, dunia ini bukan dikuasai oleh manusia. Dunia ini dikuasai oleh alam roh. So kita mesti berlawan di alam roh, kan? Bagaimanakah kita boleh berlawan dalam alam roh? Yakobus ayat 5 ayat 17 sampai 18 yang mengatakan, kan kita mesti saling mengaku dosa kita dan menerima kesembuhan semasa kita doa satu sama lain. Tapi dalam ayat same verse itu mengatakan, doa orang yang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. The effective prayer of the righteous avails much. Semasa kita berdoa, bagaimanakah kita berperang? Berdoa. Doa orang yang benar. Siapakah orang benar? Orang yang menerima Yesus dalam hatinya. Hati kita jadi tulus, dicuci oleh darah domba Yesus. So hati kita bukan jadi gelap, tetapi menjadi bercahaya, menjadi kebenaran dari Tuhan datang kepada hati kita. Amen. So kita menjadikan righteous, kita menjadi orang yang benar. Doa orang yang benar akan menjadi sangat efektif, akan menjadi sangat berkuasa, yang kita boleh berdoa dengan baik di alam roh. Sesuatu yang luar biasa akan berlaku. Alkitab mengatakan, ya. So seorang yang luar biasa yang Yakobus mengatakan ialah ayat 17, iaitu Elia. Manusia sama seperti kita. Kita baca buku Raja-Raja. Elia itu dia sangat berkuasa. Dia menentang raja, kan? Dia satu orang boleh menentang Raja Ahab. Kan dia macam orang biasa, tetapi sesuatu yang luar biasa. Dia ada kuasa, anugerah dan urapan daripada Tuhan yang luar biasa. Kan Alkitab mengatakan dia bukan satu orang yang berkuasa berbeda daripada kita. Alkitab mengatakan dia itu sama seperti kita. Manusia juga. Dia sama, he's just like us. Dia sama seperti kita. Tapi dia, mengapakah dia menjadi sangat berkuasa? Bagaimanakah dia berkuasa dalam alam roh? Bagaimanakah dia berdoa sampai seluruh negara, kan, di bawah kuasa doanya? Kerana dia tahu bagaimana berdoa, bagaimana sentuh hati Tuhan, ya, touch the heart of God. Dan semasa dia berdoa itu, apa yang Tuhan ada dalam hati Tuhan tu menjadi dalam hatinya. Okey, dia bersungguh-sungguh berdoa. Alkitab mengatakan supaya hujan jangan turun. Tetapi semasa kita bacakan Raja-Raja 1, ya, Alkitab 1 Raja-Raja 17 ayat 1, yang mengatakan datang di depan Ahab itu, Elia mengatakan kepada Ahab, there will not be rain nor dew except at my word. Tidak ada hujan atau apa sampai perkataan yang saya keluarkan. Okey, Alkitab mengatakan 1 Raja-Raja, lalu berkatalah Elia orang Tishbat dari Tishbat Gilead kepada Ahab, demi Tuhan yang hidup, Allah Israel yang kulayangi, sesungguhnya tidak akan ada embun atau hujan
pada tahun-tahun ini, kecuali ku katakannya, kecuali apa yang dia kata, ia akan terjadi. Mengapa begitu ya? Mengapa orang di perjanjian lama itu begitu berkuasa, tetapi kita kan di perjanjian baru ini lihat seperti tidak berkuasa. Kita berdoa sampai tidak ada apa yang terjadi, tapi Alkitab mengatakan ia akan terjadi. Amen. God is able to do wonderful. Tuhan akan membuat hal yang lebih berkuasa. Kita hanya mesti percaya. Elia itu dia percaya kepada Tuhan. Dia berdiri di depan Tuhan. Alkitab mengatakan dia berlayan kepada Tuhan. Amen. Demi Tuhan hidup Allah Israel yang ku layangi, whom I serve, whom I stand. Kan ku layangi, sesungguh tidak ada embun atau hujan kecuali kalau ku katakan. Itu sangat berkuasa. And tidak menunjukkan bahawa dia berdoa, tetapi Yakobus 5 mengatakan dia berdoa. Dia berdoa bersungguh-sungguh sampai tidak ada hujan. Tapi tidak kelihatan dalam satu raja-raja. Itu hal ajaib kan? Tapi itu yang benar berlaku. Tidak ada apa yang berlaku dalam kehidupan sia-sia sahaja. Kita semua mesti bergabung tangan dengan Tuhan dan berdoa, dan kita akan melihat satu mujizat yang luar biasa. Kalau anda mau mujizat, jangan biar Tuhan, kalau kamu mau beri saya mujizat, berilah. Kalau tidak mau beri, tak malah. Tak boleh cakap begitu ya. Kalau kita we need a miracle. Kita nak memerlu satu mujizat daripada Tuhan. Kita mesti datang kepada Tuhan dan meminta. If you don't ask, you don't get. Kalau tidak meminta, tidak akan mendapat. Amen. So kita mesti minta kepada Tuhan. Mengapakah Elia jadi begitu? Mengapakah dia berdoa tidak ada hujan? Kerana dia mahu satu hakiman berlaku kepada negara itu. Mengapa? Kerana masa itu di satu Raja-Raja 16 kita lihat ada keturunan raja-raja di situ. Raja Omri itu kan Alkitab mengatakan dia adalah satu raja yang sangat jahat sebelum semua pemerintah dulu, raja-raja dulu. Anaknya itu Ahab pun lebih jahat. Alkitab mengatakan dia sangat jahat sampai Tuhan tidak mau peduli kepada dia, tidak mau dengar benci. Hati Tuhan sangat sedih kerana lihat kejahatan yang Ahab melakukan. Saya baca ya ayat 16, satu Raja-Raja 16 ayat 30. Ahab bin Omri melakukan apa yang jahat di mata Tuhan lebih daripada semua yang mendahulunya. Okey? Dan ayat 13 mengatakan seakan-akan belum cukup ia hidup dengan berdosa-dosa. Apa yang dia buat? Dia mengambil Jezebel, anak Ibat itu, dia raja orang Sidon, menjadi istrinya. Jezebel itu seorang yang sangat jahat. Dia seperti dukun ya, dia seperti bomo tau. Dia main dengan kuasa-kuasa jahat. Dia sangat jahat. Ahab itu berkahwin dengan dia, mengambil dia sebagai isteri. Selepas itu negara masuk dalam satu kegelapan yang terrible, yang dahsyat lagi, yang sangat teruk kan. Masa itu Alkitab mengatakan Tuhan tidak suka ya apa yang berlaku, apa yang laku di seluruh keluarga Ahab dan negara itu. So, semua negara itu jadi sangat gelap dengan kuasa jahat, dengan berdoa, dengan witchcraft kan, bomo dan semua itu. Oleh kerana kejahatan dan kegelapan negara itu, Elia berdoa di depan Tuhan. Satu tanda daripada Tuhan, dia berdoa bersungguh-sungguh, Tuhan hakimi negara ini. Masuk Tuhan melawat negara ini dengan cara hakiman. Apa hakiman itu? Tidak ada hujan. Mengapakah Elia berdoa begitu? Ia dengar daripada Tuhan. Perkataan yang keluar daripada mulut Tuhan masuk kepada hati dia, seperti
perkataannya sebenarnya apa yang dia mengatakan ialah apa di hati Tuhan. Hati Elia itu seirama dengan hati Tuhan. Apa dia kehendak Tuhan, dia mengatakan, dia keluarkan itu. Itu menjadi satu hakiman. Hakiman Tuhan bukan selama-lamanya, untuk a period of time, a short period of time, untuk satu masa yang singkat. Mengapa? Supaya orang boleh, mata mereka boleh buka. Semasa mereka sedar ya, Elia berdoa untuk hujan datang, dan hujan datang. Itu kan kita mesti lihat bagaimana orang di masa itu ya, mereka berdoa, dia purposeful. Mereka keinginan mereka, mereka mau sesuatu yang akan terjadi. Kita lihat Elia itu orang satu prophet yang luar biasa. Kita belajar daripada mereka. Itu kan Elisha yang pengikut Elia itu mengatakan, kalau kita mau apa-apakan, bukan sia-sia sahaja. Itu bukan dalam nota saya, 2 Kings 2 Raja-Raja 13. Elisha itu dilawat oleh Raja Josiah. Dia datang kepadanya, and Elisha mengatakan kepadanya, kamu mesti minta, you must strike the arrow. Kamu mesti strike kan, berapa kali sampai kamu dapat, sampai kamu musnahkan musuhmu. Tapi dia tidak, dia 1 kali, 2 kali, 3 kali. He doesn't strike. The arrow of the Lord still runs. Dia itu anak panah. Dia tidak 3 kali, tidak buat 1 kali, 2 kali, tidak. Hati dia tidak ada dalam doa apa yang dia minta. Kalau kita minta apapun, hati kita bersatu dengan Tuhan. Kita mesti dengar suara dan berirama dengan hati Tuhan. Masa itu kita boleh menerima mujizat-mujizat yang luar biasa. Okay? Nah, satu lagi orang saya mau berbincang dengan anda ialah Yeremia. Yeremia itu dia seorang yang luar biasa. Dia mendengar masa itu suara Tuhan. Negara itu dikuasai oleh Nebukadnezar. Masa negara itu dikuasai oleh Nebukadnezar, ia dengar suara Tuhan. Jangan bergaduh dengan Raja Nebukadnezar, biarkan. Tapi anda mesti tunggu masa Tuhan akan melepaskan anda. Okay, you flow, go with the flow. Tapi tunggu masa Tuhan. Hanya Daniel kan, dia Alkitab mengatakan dia dalam Daniel 9, dia baca tulisan Yeremia masa dia ditangkap oleh Raja Nebukadnezar itu. Daniel 9, Alkitab mengatakan dia baca itu. Semua tulisan, dia tahu masa sudah sampai untuk lawatan Tuhan. Saya mengatakan kepada anda sekalian, sudah masa sampai untuk lawatan Tuhan Yesus negara ini. Adakah Tuhan melawat negara ini? Ya, ada. Masa saya di sekolah, saya 16 tahun di sekolah, 16 years old ya, 16 tahun, Form 4. Tuhan melawat, sudah melawat negara Semenanjung Malaysia, dilawat sekolah-sekolah. Ada banyak satu pergerakan Tuhan yang berlaku di banyak sekolah-sekolah. Saya menerima kuasa Roh Kudus masa itu. Saya tidak tahu apa-apa mengenai Roh Kudus masa itu. Tapi kawan saya ajak saya pergi ke tempat semua murid-murid sekolah berdoa. Saya pergi, saya lihat ya, school children, murid-murid sekolah berdoa, hati mereka cari wajah Tuhan. Dan hadirat Tuhan yang luar biasa, sangat tebal tahu. Hadirat itu, saya masuk seperti boleh rasa itu, hadirat itu sangat tebal. Saya masa itu minta Tuhan. Saya Kristian dari kecil. Saya tahu anda Tuhan. Saya tahu engkau Tuhan. Tapi sekarang ini saya minta, saya nak apa yang mereka ada. Apa yang mereka ada itu luar biasa Tuhan. Saya rasa engkau Tuhan. Please, saya minta, please Tuhan. Saya nak itu.
saya berdoa begitu ya. So Tuhan buat sesuatu yang luar biasa. Urapan daripada Roh Kudus datang kepada saya. Roh Kudus melawat saya masa itu. Feel me ya, memenuhi dengan saya. Saya tiba-tiba kata, saya tak tahu apa ini. Saya cakap begitu, tapi saya badan ini gerak. Ini tebutan ni. Mengapa badan saya gerak macam ini? Itu kan saya tidak pergi tempat ajak kamu ke mana mesti gerak-gerak. Tidak, saya tidak pergi tempat begitu ya. Saya hanya menerima kuasa daripada Tuhan yang luar biasa. Itu satu pergerakan Roh Kudus masa 1975-6 masa itu. Sekarang sudah masa sampai. Masa yang susah ini adalah masa untuk kita untuk berdoa dan cari wajah Tuhan supaya Tuhan melawat kita semua. This is the time. Masa inilah pelawatan Roh Kudus di tempat ini. Amen. Adakah anda percaya? Adakah anda mau Tuhan melawat anda? Ya, Daniel berpuasa dan dia meminta puasa ke kali kedua ya. Kali pertama dia berpuasa, malaikat datang, tapi malaikat tunjuk masa yang far ahead, masa depan yang tidak mengenai dia. Tapi kali kedua Daniel 10 dan dia berpuasa dan berdoa di depan Tuhan. Masa itu malaikat buka matanya dan bercakap mengenai masanya. Apa yang berlaku di alam roh semasa dia berdoa dan berpuasa. Puasa itu sangat berkuasa ya. Semasa kita berpuasa dan berdoa, hati kita cari Tuhan dengan lebih tepat lagi. Masa dia buat begitu, malaikat mengatakan kepada dia 21 hari ya, kuasa jahat namanya Raja Persia. Nama kuasa jahat itu nak Raja Persia. Itu pemerintah atas, pemerintah alam roh ya, atas negara itu. Itu masa Raja Persia, raja sebenarnya di atas, Daniel di bawah pemerintahan Raja Persia sebenarnya. Tapi di alam roh ada satu lagi pemerintah Raja Persia. Itu Raja Persia itu yang menentang malaikat itu. Ya, so malaikat itu malaikat yang lain datang, malaikat berlawan itu Michael semua datang dan membebaskan malaikat Gabriel itu. Dan Gabriel datang kepada Daniel dan memberitahu apa yang berlaku. Itu kan luar biasa. Mengapakah itu ditulis dalam firman? Supaya kita mengetahui. Walaupun kita tidak tahu apa berlaku di alam roh, semasa kita berdoa, sesuatu yang powerful akan berlaku. Alkitab mengatakan dalam Roma 8 ayat 26, kita tidak tahu bagaimana kita mesti berdoa. Kerana kita lemah. We have our weaknesses. Kita lemah. Kita tidak bagaimana berdoa. Tetapi Roh Kudus, Tuhan, Roh Kudus itu Tuhan. Tuhan menyertai kita. Semasa kita berdoa, Tuhan menyertai kita. Dan kita berdoa dengan Roh Kudus. Dan kita menerima terubusan yang luar biasa. Apakah terubusan yang anda mau daripada Tuhan? What do you want? Adakah anda mau kesembuhan? Adakah kawan-kawan atau keluargamu dalam COVID, kamu mau mereka bersembuh? Tidak mau kesusahan dalam keluarga mereka? Adakah anda dalam keuangan, kesusahan keuangan, tidak ada kerja atau dipotong gaji ya oleh bos kamu? Apa yang anda mau ya? Kita boleh berdoa. Kita berdoa dan meminta, dan hati kita cari wajah Tuhan. Bukan cari barang ya, cari wajah Tuhan. Bukan cari harta ya, cari wajah Tuhan. Kerana kalau kita ada Tuhan dengan kita, kita ada semuanya. If you have God, you have everything. Kalau Tuhan menyertai kamu, semua jadi baik. Semua akan selesai. Semua akan, Tuhan akan membuat yang luar biasa. Mari kita berdoa. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord. Bapa, jamah hati kita Bapa. Tuhan, ku berikan semuanya, tubuh jiwa rohku, relakan semuanya. Ku ingin
menyenangkanmu selalu, kan selalu ku jawab panggilanmu. Tuhan, ku berikan semuanya, tubuh, jiwa, roh, relakan semuanya. Ku ingin menyenangkanmu selalu, kan selalu ku jawab panggilanmu. Ajari aku mengerti perasaanmu, mengerti detak jantungmu. Biarkan aku punya keintiman hanya denganmu, sampai kau dapati hatiku seirama dengan hatimu. Ya Aba Bapa, biarlah hati kita seirama dengan hatimu Tuhan. Hati kita keintiman Tuhan. Biarlah kita jadi berintimat dengan Engkau Tuhan. Give us that intimacy Lord. Bersatu dengan Anda Tuhan. Masa ini sesiapa yang cari wajah Engkau Tuhan, walaupun tidak tahu namamu, walaupun tidak tahu Anda Tuhan, Engkau Tuhan, biarlah masa ini Tuhan jamah hati semua orang. Kalau kamu tidak tahu Yesus, mau menerima Yesus dalam hati kamu, kamu boleh menerima Yesus sekarang. Kalau kamu hanya dengar suara saya, dengar apa yang akan berlaku, saya mau mengatakan Tuhan Yesus itu luar biasa. Ya, boleh mujizat yang luar biasa. Satu kali saya ada kanser, Tuhan Yesus yang sembuh saya dengan luar biasa. Tidak pergi ke kemoterapi apapun, kerana Tuhan sudah clear saya, jadikan saya sembuh, lebih berkuasa daripada semua ubat. Doktor heran ya, lihat saya, no problem, there's no case. Tuhan boleh buat begitu untuk kamu. Apa mujizat yang kamu mau, Tuhan boleh beri kepada kamu. Walaupun teruk sekali, Tuhan boleh buat begitu. Yang lebih baik untuk kamu ya, boleh sembuh kamu. If you want a healing, Tuhan boleh memberi healing itu, kesembuhan kepada kamu. Kalau kamu di sini dan kamu mau menerima Yesus, saya berdoa untuk kamu ya. Doa mengikut saya. Oh, kalau kamu mau menerima Yesus, kamu buat sesuatu. Kamu tekan ya itu emosi ya, tekan saya mau Yesus, tekan itu dan angkat tangan ya, tekan itu, dan saya berdoa untuk kamu sekarang. Okay, boleh buat, just tekan. Apa tu, pastor-pastor lain yang boleh tolong kamu ya masa ini. Mari kita berdoa. Ya Bapa di syurga, yang nak menerima Engkau Tuhan, menerima Yesus, biarlah semua yang nak kamu jamah hati mereka untuk melihat-Mu Tuhan dengan luar biasa. Dan saya mengatakan kepada semua hati mereka Tuhan, jadi sangat terbuka kepada Yesus. Dalam nama Yesus, Tuhan jamah semua orang ini. Kalau kamu mau menerima Yesus, ikut doa ini. Tuhan Yesus, saya mau menerima Engkau Tuhan dalam hati saya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih kerana Engkau Tuhan mati di kayu salib, kerana Engkau sangat mengasihi saya. Saya menerima kasih Engkau. Terima kasih Bapa di syurga, saya jadi anak Engkau dalam nama Yesus. Bapa di syurga, jamah semua orang yang berdoa begitu. Dan Tuhan, I also pray Tuhan, dalam nama Yesus, semua yang sakit di sini jadi disembuhkan. Semua yang dengar suara saya dalam nama Yesus menerima kesembuhan yang luar biasa. Apa terubusan yang mereka nak sekarang Tuhan, biarkan semua terjadi kepada hadirat Tuhan yang luar biasa datang kepada semua yang meminta Engkau Tuhan. Oh, terima kasih anugerah-Mu dan hadirat
Engkau Tuhan yang luar biasa datang kepada semua yang meminta wajah-Mu Tuhan, meminta hadirat-Mu Tuhan, meminta Engkau datang. Dan biarlah semua yang kita minta diberikan kepada kita semua. Saya rasa dalam hati saya Tuhan menunjukkan ada seorang emak di sini. Kamu berdoa-doa dengan tidak berhenti-henti untuk anak-anakmu kerana hati kamu sangat sedih, tidak tahu apa akan berlaku. Adakah semua anak kamu okey, satu daripada anak kamu jauh. So hati kamu sangat sakit ya. Berdoa. Tuhan mengatakan kepada kamu, tangan Tuhan menyertai semua anak kamu. Walaupun ada di antara mereka yang tidak mau menerima Yesus sekarang, tapi tangan Tuhan menyertai mereka, akan membawa mereka kembali kepada Yesus. Ada seorang istri di sini juga berdoa untuk suami kamu, dan Tuhan akan jawab semua yang seru doa anda. Tuhan akan menjawab semuanya. Sekarang juga ada seorang pria di sini juga, dia Tuhan menunjukkan bahawa pria itu, kamu nak satu kerja yang lebih baik kerana pekerjaan kamu kan gaji sudah dipotong, susah untuk kamu. Tuhan akan memberi satu promosi kepada kamu. Tuhan akan memberi satu pekerjaan yang baik untuk kamu. Tuhan akan open a door for you, ya, buka jalan untuk kamu, jalan yang baik. Satu pintu terbuka untuk kamu. Seorang lagi berdoa, Tuhan, saya mau berangkat ke tempat negara lain, saya tidak boleh pergi macam mana. Tuhan akan membuka jalan, membuka pas untuk kamu pergi. Itu akan diberikan kepada kamu. God will make a way. Tuhan akan membuka jalan untuk kamu. Terima kasih Bapa di syurga. Semua keinginan dalam hati kita, Tuhan, Engkau lihat semua keinginan dalam hati kita dah. Engkau Tuhan memberikan kepada kita semua. Terima kasih. Thank you God, because Engkau Tuhan sangat baik. Tuhan sangat baik. Engkau Tuhan adalah luar biasa. You know our hearts. Engkau tahu semua hati kita Tuhan. Terima kasih. Saya berdoa Tuhan, hadirat-Mu yang luar biasa datang kepada semua rumah. Sekarang juga dalam nama Yesus, semua rumah, semua tempat yang orang yang mendengar, semua umat-Mu yang dengar Tuhan suara firman ini, suara doa ini, Engkau Tuhan yang luar biasa boleh jamah mereka Tuhan. Jamah sekarang juga Tuhan, dan hadirat-Mu datang dalam nama Yesus. Kami berdoa, amen, amen, haleluya, praise the Lord, amen. God bless you. Mari saudara, kita angkat tangan dan terimalah doa berkat. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberikan engkau kasih kurnia-Nya. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberikan engkau damai sejahtera. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Saudara dan saudari, jangan lupa untuk mengikuti ibadah pada hari Minggu depan, pada masa yang sama, di platform yang sama. Tuhan Yesus memberkati. Tuhan, ku berikan semuanya, tubuh jiwa rohku relakan semuanya. Ku ingin menyenangkan-Mu selalu, kan selalu ku jawab panggilan-Mu. Semuanya, tubuh jiwa rohku relakan semuanya. Ku ingin menyenangkan-Mu selalu, kan selalu ku jawab
panggilanmu. Ajari aku mengerti perasaanmu, mengerti detak jantungmu. Biarkan aku punya keintiman hanya denganmu, sampai kau dapati hatiku seirama dengan hatimu. Oh, Tuhan, ku berikan semuanya, tubuh, jiwa, roh, ku relakan semuanya. Ku ingin menyenangkanmu selalu, kan selalu ku jawab panggilanmu. Ajari aku mengerti perasaanmu, mengerti detak jantungmu. Biarkan aku punya keintiman hanya denganmu, sampai kau dapati hatiku seirama dengan hatimu. Ajari aku mengerti perasaanmu, mengerti detak jantungmu.